السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل نقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا ثبت أقدامنا وتمم تغصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت واتو إليه اللهم اغفر لنا الحمد لله كتب شكرك الله سبحانه وتعالى انا بعد سامسامع dalam pengajian في kitab hadis 40 yang كتاب oleh Imam Nawawi radhiyallahu anhu نووي رضي الله عنه wa في min al bi qira'atihi kita sampai sekarang kepada Perawi yang dinyatakan oleh Imam Nawawi yang meriwayatkan hadis fadilat menghimpunkan 40 hadis kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada uh, yang lalu kita dah membincangkan beberapa sudut amalan Sayyidina Abu Hurairah jadi hari ini kita sambunglah beberapa sudut yang lain jadi secara umumnya Sayyidina Abu Hurairah dia digelar sebagai Hafizul Islam. Maksudnya orang yang mencapai mertabat Hafiz yang menghafal hadis-hadis di dalam agama Islam. Dan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata Abu Hurairah radhiyallahu anhu ahfazu man rawal hadis fi dahri. Maksudnya di zaman Sayyidina Abu Hurairah setelah kewafatan sahabat-sahabatnya lain maka Sayyidina Abu Hurairah di zamannya ialah orang yang paling sempurna menghafal hadis dari kalangan manusia yang hidup di zamannya. Dari itu pujian daripada Imam Syafi'i terhadap kekuatan hafazan Sayyidina Abu Hurairah berkat doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagai perinciannya Sayyidina Abu Hurairah dia dilahirkan di uh, kawasan yang hari ini berada di dalam negeri Al-Mandaq yang jarak ni lebih kurang 194 km daripada kota Mekah pada hari ini. <tuh> Jadi daripada situlah uh, Qabilah Daus menetap dan kalau dalam kitab-kitab lama dia menyatakan bahawa kawasan tersebut di satu masa dahulu ialah salah satu kawasan daripada negara Yaman. Cuma hari ini kawasan tersebut telah masuk di dalam negara Arab Saudi pada hari ini. Jadi insyaAllah kita bincangkan satu sudut yang lain, beberapa sudut yang lain. Pertama ni ialah solat beberapa ungkapan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu tentang ibadat solat. Jadi Abu Hurairah radhiyallahu RA anhu berkata, maysuruni an an tahiyya ila salatin maktubatin wa qad sabaqani al-imamu bi-takbiratil ula wa hiya zirratus salat. Jadi Sunan Abu Hurairah berkata tidak menggembirakan daku sekiranya aku sampai kepada uh, tempat untuk mendirikan solat fardu padahal imam telah mendahuluiku dengan takbir yang pertama kerana takbir yang pertama tadi ialah kemuncak bagi solat wali situna min al-ibil dan sebagai ganti daripada aku terlepas uh, takbir yang pertama bersama-sama imam tadi aku diberikan 60 daripada unta pada zaman tersebut jadi setengah riwayat Abu Hurairah dia menyatakan 60 daripada unta. Adapun setengah sahabat yang lain mengatakan aku tidak akan gembira walaupun aku dibayar dengan 200 ekor unta. Dan sahabat yang lain seperti Sayyidina Ubadah ibn Samit. Mereka dia dia berkata aku tidak gembira sekiranya terlepas takbir yang pertama bersama-sama dengan imam. Padahal aku dibayar dengan seluruh apa yang matahari terbit di atasnya. Maknanya sekian dia dibayar dengan seluruh dunia. Apa saja harta dunia yang ada untuk dibayar, digantikan dengan takbir yang pertama, maka dia kata, ni. Perkara tersebut tidak mengembirakan daku. Jadi secara umumnya dinyatakan oleh Sayyidina Abu Hurairah. Maksudnya sekiranya dia tadi terlepas takbir yang pertama bersama-sama imam. Dan dibayar dengan 300, dengan 60 ekor unta ni nilai ni pada hari ni lebih kurang rm ringgit. Ha, maksudnya sekiranya dia tadi terlepas ha, uh, takbir atau pertama bersama-sama imam maka perkara tersebut tidak menggembirakannya. Tadi dia menyatakan sebab mengapakah aku tidak gembira tadi kerana dia nak bagi tahu wahya zirwatus salati. Sesungguhnya takbir imam yang pertama tersebut ialah kemuncak bagi salat. Jadi difahami daripada itu bahawa apabila kita ingin solat berjemaah maka rahsia solat berjemaah tadi ialah kepada imamnya apabila imamnya tadi ingin melafazkan Allahu Akbar pada permulaan semayang maka lafaz Allahu Akbar merujuk kepada pengenalan makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila imam tadi menyebut lafaz Allahu akbar, maka Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan rahmat, kurniaan yang amat banyak di awal ibadat tersebut. Jadi sekiranya sesiapa yang terlepas daripada takbir atau ihram bersama-sama dengan imam, maka dia akan kerugian kurniaan yang Allah Ta'ala turunkan di awal ibadat tersebut. Dan satu ketika uh, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu salat bersama-sama dengan tabi'in. Kemudian Sayyidina Abu Hurairah membaca bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dia membaca surah Fatihah. Sehingga dah tamat surah Fatihah dan dia berkata amin. Kemudian Sayyidina Abu Hurairah berkata wallazi nafsi bi demi Allah yang diriku berada di dalam keagungan kekudratnya. Ke ke Inni la ashbahukum salatan bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku manusia yang paling serupa sembahyang ni dengan sembahyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi apakah yang ingin diajarkan kepada kita oleh Sayyidina Abu Hurairah? Maksudnya dia ingin menyatakan kepada kita rahsia di dalam sembahyang ialah pada surah Fatihah. Maksudnya apabila kita sembahyang, Sememangnya kita akan membaca surah Fatihah dan diajarkan kepada kita surah Fatihah tersebut sebagai rukun. Jadi kita tahu kita wajib membaca surah Fatihah dan sekiranya tidak membacanya, niscaya solat tersebut tidak sah. Jadi dalam masa yang sama apabila kita dah dewasa dan kita dah mengamalkan solat, hendaklah kita menjadikan bacaan surah Fatihah tersebut Pertama ni sebagai pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kedua sebagai pengakuan bahawa kita ni ialah hamba Allah dan yang paling penting sekali ialah doa. Yang maksudnya apabila kita baca surah Fatihah, apabila kita baca ihdinas siratal mustaqim, maka kita niatlah betul-betul bahawa kita tadi manusia yang jahil, manusia yang bodoh, manusia yang hina, manusia yang tiada pengetahuan, manusia yang tak dapat membuat keputusan, Maka sebab itulah kita kata, Ihdina, wahai Allah subhanahu wa ta'ala, berilah petunjuk kepada ku. Jadi sekiranya diperkenankan doa Ihdina tadi, maka amat banyak perubahan yang akan berlaku di dalam hidup kita. <coughs> Kerana petunjuk daripada Allah subhanahu wa ta'ala tiada nilainya. Dan petunjuk daripada Allah subhanahu wa ta'ala tadi mempunyai pelbagai bentuk. Dan kita sentiasa setiap saat, setiap waktu, kita memerlukan petunjuk daripada Allah SWT. Jadi pertama bacalah bismillah kan. di awal sebelum kita membaca surah fatihah tadi. sebagaimana diamalkan oleh Sayyidina Abu Hurairah. Dan mazhab syafi'i mengatakan bismillahirrahmanirrahim salah satu ayat daripada surah fatihah. Dan di akhir sekali adalah kita menyebut, menyebut lafaz amin. Kan. Sebelum, setelah kita tadi tamat membaca surah fatihah. Daripada Ibnu Sirin mengatakan bahawa Qala Sayyidina Abu Hurairah. Saya nak Abu Dairah berkata, "Idza qama ahadukum min al-lail falyaftatih bi rak'ataini khafifataini." Abu Bakar salah seorang, <coughs> seorang daripada kamu bangun pada waktu malam. Maka hendaklah dia membuka ibadat malam ini dengan dua rakaat yang ringan terlebih dahulu. Jadi adalah satu panduan uh, pengajaran daripada Sayyidina Abu, Abu Hurairah radiyallahu anhu sekiranya kita ingin mengamalkan ibadat pada waktu malam. Maksud jangan apabila kita bangun tadi terus kita semayang uh, solat tasbih yang panjang. Atau apabila kita bangun tadi terus kita semayang uh, empat rekaan ataupun dua rekaan dengan bacaan-bacaan yang panjang. Jadi mengapakah dia berkata demikian untuk kita tadi uh, tidak mengejutkan jasmani dan rohani kita dengan satu ibadat yang berat. Jadi mula-mula kita buat dulu dua rekaan yang ringkas. Kan? Lepas tu kita duduk, istighfar, bertahlil. Ha, kemudian kita bangun lagi, baru kita buat semayang yang lebih panjang. Maksudnya berperingkat Kan dalam kita tadi uh, membawa ibadat jasmani dan rohani kita hendaklah kita tadi berperingkat sedikit demi sedikit untuk tidak uh, membebankan jasmani dan rohani tersebut. Dan Sayyidina Abu Hurairah juga berkata, Awsani khaliri, sallallahu alaihi wasallam fi asya la ad'uha hatta amut. Maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan kepadaku beberapa perkara yang jangan aku tinggalkan perkara tersebut sehinggalah aku mati. Jadi difahami daripada sini apabila ni maksud Nabi mewasiatkan. Jadi difahami bahawa ini adalah antara pesanan-pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir hayat baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi apakah Nabi pesan kepada Sayyidina Abu Hurairah? Nabi kata, Sayyidina Abu Hurairah berkata, "Awsani bi rak'atil fajri dengan dua rakaat sebelum subuh. Wa duha dan dua rakaat uh, semayan duha fa innaha salatul awwabin sesungguhnya dia solat orang-orang yang bertaubat dan dua rakaat sebelum zuhur dua rakaat selepas zuhur dua rakaat sebelum asar dua rakaat selepas maghrib dan dua rakaat selepas isyak dan akhir sekali uh, nabi mewasiatkan agar tidak daku tidur pada waktu malam melainkan setelah daku menunaikan solat sunat witir jadi apakah yang dapat kita fahami daripada wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dapat kita fahami Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan tertib di dalam beribadat. Sebagaimana dalam hadis yang lain dalam hadis kursi Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis kursi siapa yang memusuhi kekasihku maka aku akan mengisytiharkan perang kepadanya. Jadi setelah itu Nabi berkata tidak mendekatkan seseorang hamba. Allah berkata, kan, tidak mendekatkan seseorang hamba dirinya kepadaku dengan sesuatu yang lebih daku sukai daripada perkara yang daku fardukan ke atasnya. Ha, ini peringkat pertama. Apabila kita ingin beribadat kepada Allah Subhanahu SWT, mestilah kita tadi memfokuskan kepada ibadat yang fardu ibadat yang fardu tadi mestilah kita sempurnakan sehingga kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi persoalannya apakah ibadat yang fardu yang menjadi asas kepada ibadat sunat? Yaitu firman Allah Taala, qad aflaha man tazakka. Sesungguhnya berjayalah manusia yang menyucikan dirinya wa zakaras rabbih. Berzikir mengingati Allah fasalla lalu semayang. Dari itu tiga fardu ain yang asas tazakka mana pembersihan rohani wal zakara dan berzikir mengati Allah fa solla dan sembahyang. Jadi setelah sempurna tiga ni ataupun apabila seseorang tadi mengamalkan ketiga-tiga kefarduan ni ke atas dirinya maka dia taqarrab dia mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian apabila telah sempurna kefarduan yang tiga tadi diamalkan, dipelajari, dipraktikkan, baru dah datang peringkat kedua iaitu umma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Sentiasalah hamba-ku setelah itu memperdekatkan diri kepadaku dengan ibadat-ibadat sunat hatta uhibbahu sehingga hendakku mencintainya. Jadi daripada sini baru kita faham mengapakah Nabi sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan di akhir hayat baginda dengan ibadat-ibadat sunat. Kerana kita maklum Sena Abu Hurairah Dia bersama-sama dengan Nabi Dalam tempoh yang amat singkat Iaitu 3 tahun jadi setelah Sayyidina Abu Hurairah tadi menyempurnakan ibadat-ibadat fardunya, maka di akhir sekali Nabi kata setelah kamu tadi mendekatkan diri kepada Allah dengan ibadat fardu iaitu istighfar, kan berzikir dan semayang, semayang lima waktu tadi, maka sekarang sampailah kamu pada peringkat kedua iaitu mengamalkan ibadat-ibadat sunat. Dan Nabi bagi tahu ibadat sunat tadi ialah solat sunat rawatib. Dua rakaat sebelum selepas sebagaimana telah dinyatakan tadi. Dan menyatakan, dinyatakan oleh Abu Osman An nahdi dia datang uh, menziarahi Sayyidina Abu Hurairah selama tujuh hari. Maksudnya, dia datang menjadi tetamu di sisi Abu Hurairah selama tujuh hari. Jadi, dia mendapati Sayyidina Abu Hurairah dan uh, isteri dia dan khadamnya Mereka tadi membahagikan malam-malam. Maksudnya seorang satu uh, per tiga, satu per tiga, satu per tiga. Yusalli ahaduhum thumma yuqidhul akhar. Seorang semayang, kemudian baru dia membangkit, dia, dia mengejut yang lain untuk ibadat. Dan apa yang kita faham daripada sini, dari daripada perbuatan Sena Abu Hurairah, isteri dan khadamnya, maka malam tadi kita bagi, contohnya kita bagi kepada 4 jam. Jadi setiap 4 jam akan ada seorang yang beribadat, yang dua lagi rehat. Kemudian habis 4 jam yang pertama, 4 jam yang kedua, ada orang kedua pula beribadat. Yang dua lagi rehat. Empat jam yang ketiga, ada seorang lagi beribadat, yang dua orang lagi rehat. Jadi, di, maksudnya kita dapat lihat bagaimana sahabat tadi, dia amat memahami rahsia ibadat tadi. Maksudnya kalau tiga-tiga orang nak beribadat daripada awal malam sehingga kepada akhir malam, dia akan memenatkan maksudnya tiga-tiga orang nak beribadat 12 jam. Jadi perkara tersebut tak dapat disempurnakan oleh kita manusia yang lemah tadi. Jadi kita bahagikan malam tadi kepada tiga bahagian dan setiap waktu tadi ada seorang yang beribadat. Jadi apabila seorang ada seorang yang beribadat dan dua yang lain tadi tidur. Maka kita kena ketahui bahawa seorang yang beribadat akan menarik rahmat kepada rumah tersebut. Dan nur, rahmat yang turun apabila ada seorang beribadat akan dikongsikan oleh semua orang yang berada di dalam rumah. Jadi apabila orang kedua pula beribadat, nur dan rahmat turun dan akan dikongsikan oleh dua orang yang berehat tadi. Dan pada malam yang uh, habis, satu per tiga yang terakhir tadi apabila ada seorang beribadat Maka nur rahmat yang turun tadi akan dikongsikan oleh semua orang yang berada dalam rumah Jadi seolah-olah semua orang yang berada dalam rumah tadi beribadat sepanjang malam Disebabkan setiap waktu ada seorang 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 yang tidak berhenti melakukan ibadat Jadi, Itulah kefahaman kan? sahabat radiyallahu anhum Mereka mengetahui yang dikendaki daripada ibadat ialah nur daripada Allah Dan nur daripada Allah tadi apabila satu orang beribadat Dan apa nur tadi turun dia akan di, diterima oleh semua orang yang berada di dalam rumah tersebut kerana Allah Subhanahuwataala dia amat pemurah. Kenapa bila Allah Taala memberi maka Allah Taala akan memberi dengan pemberian yang amat banyak. Jadi itu dipanggil tolong-menolong di dalam ibadat. Ken? Maksudnya seorang beribadat menolong dua orang yang lain dan bersilih ganti maka seolah-olah semuanya bangun pada seluruh malam. Dan daripada sudut uh, a dari kita dah habis bincangkan beberapa a uh, faedah daripada perbuatan Sayyidina Abu Hurairah untuk kita ambil manfaat daripada ibadat semayang. Jadi sekarang ni kita ambil pula ibadat yang kedua iaitu ibadat puasa. Sebagai contohnya Sayyidina Abu Hurairah kan radhiyallahu anhu dia berkata, "Ahida ilayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathatan." Al-ghusl yawm al-jum'ati wal witru qabla an wa siyamu thalathati ayamin min kulli syahr. Maknanya Sayyidah Abu Rah radiyallahu anhu dia berkata, Nabi SAW telah memberikan janji kepada kami tiga perkara. Pertama sekali ialah mandi pada setiap hari Jumaat. Dan kita nak maklum mandi pada setiap hari Jumaat tadi memang dipesan oleh Nabi agar kita mandilah bersungguh-sungguh kerana dia akan membersihkan kita daripada dosa. Dan kedua ialah solat witi sebelum kita tidur. Dan yang terakhir sekali ialah Nabi berpesan agar Nabi memberikan janji agar kita tadi berpuasa tiga hari pada setiap bulan. Dan dimaksudkan tiga hari tadi ialah hari 13, 14 dan 15. Jadi apakah faedah kita berpuasa tiga hari berturut-turut terutamanya pada hari yang 13, 14, 15 tadi. Tadi pertama ni dinyatakan bahawa apabila kita puasa, dalam tempoh 3 hari secara berturut-turut, begitu ialah tempoh minimum untuk badan kita tadi uh, mengaktifkan uh, sistem imunisasi di dalam badan dengan sempurna dan memperbaharui segala sel-sel darah putih dan uh, mengeluarkan apa dia? sistem pertahanan untuk melawan virus dan segala bakteria yang berbahaya. Jadi itu hikmat tiga hari. tadi. maksud badan kita dia memerlukan sekurang-kurangnya tiga hari berturut-turut kan, untuk dia tadi membina semula sistem pertahanannya yang kita dah guna kan, kan sepanjang bulan kita makan macam-macam benda. Jadi dengan puasa tiga hari tadi moga-moga Allah Subhanahu memberikan keselamatan kepada kita. Dan tiga hari itu juga hari putih tadi ialah kalau dalam kajian menyatakan ialah hari yang manusia tadi kebanyakannya hilang pertimbangan. Hari yang banyak berlaku kemarahan. Hari yang banyak berlaku pembunuhan. Hari yang banyak berlaku maksiat pada tiga hari ini. Jadi sekiranya ni waktu siang tadi kita berpuasa, maka kita dapat mengawal nafsu yang akan bergelojak pada tiga hari tersebut. Jadi itu wasiat Nabi Muhammad SAW agar kita tadi berpuasa tiga hari. Hari ke-13, 14 dan 15 pada setiap bulan. Dan Sayyidina Abu Hurairah berkata, daripada Sabit Al-Bunani, daripada Abi Uqbah berkata, Kana Abu Hurairah, Yasumul Isnaini Wal Khamis. Di samping Sayyidina Abu Hurairah dari melaksanakan tiga hari sebulan, dia juga manusia yang berpuasa secara berterusan pada hari Isnin dan Khamis. Maksud kita maklum tadi hari Isnin berpuasa kerana mensyukuri kehadiran Nabi Muhammad SAW tanda kita tadi mengingati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pun puasa pada hari Khamis tadi, moga-moga apabila ibadat kita diangkat kan pada hari tersebut ibadat kita tadi ditulis dan diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. itu faedah kita mengamalkan puasa kan pada hari Isnin. Maksud kita pertama sekali kita mengakui bahawa segala kebaikan ibadat yang kita amalkan membaca Al-Quran. Kesemua tu dengan berkat Nabi Muhammad SAW. Dengan sebab jasa Nabi SAW. Ha, sebab tu barulah hari Khamis tadi kita mohon agar ibadat kita tadi diterima di sisi Allah. Jadi tak ada kita tadi rasa ya, ibadat kita tadi dengan sebab kepandaian kita sendiri. Ataupun ibadat kita tadi dengan sebab aku belajar sendiri ataupun aku membaca buku ataupun aku berguru di sana berguru uh, dengan pelbagai manusia dan kita melupakan guru kita yang agung iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi puasa pada hari Senin tadi ialah pengiktirafan ingatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Sayyidina Abu Rairah berkata sebagai panduan kepada kita lah idza suila halukum ahadukum asaimun anta falqul inni saim <coughs> Maksud nah, so memang uh, dalam hadis <coughs> Nabi berkata apabila orang bertanya adakah kamu puasa kamu jawab kan aku tadi berpuasa. Jadi saya nak Abu Hurairah dia memberikan perincian kepada kita. Sekiranya kita sedang berpuasa sunat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian sahabat kita tanya, "Eh, kamu puasa ke hari ni?" Jom kita ajak makan, ajak sarapan, ke ajak minum. Maka apa jawapan yang kita nak bagi tahu? Kita kena cakap dengan jelas, "Falyaqul inni sa'im." Maka kita katalah sesungguhnya daku berpuasa. Jadi daku tak dapat itu tak ada seumpamanya lah. Jadi apabila kita kata saja ini sa'im. Jadi Sena Abu Hurairah dia akan bagi tahu kepada kita amal mukmin. Sekiranya sahabat kita tadi dia ialah orang yang ada keimanan, faedahulahu bi khairin maka sahabat kita tadi akan berdoa kepada kita dengan kebaikan dia kata moga-moga oh, Allah -moga Ta'ala terima puasa kamu moga-moga Allah -moga Ta'ala pelihara kamu kan, pelihara lidah mata dan segala anggota kamu di dalam puasa ni dan moga-moga kamu banyak mengihati Allah dalam puasa jadi kalau kawan kita tadi ataupun orang yang bertanya tadi ialah orang yang beriman dia akan gembira melihat kita beribadat dia akan bersyukur melihat kita tadi beribadat dan dia akan tolong doakan pula agar kita tadi dikurniakan dengan kebaikan. Adapun lawan kepada orang beriman, Tuan Saidina Abu Hurairah berkata, wa ammal munafiq. Jadi ini yang perlu sangat kita faham bahawa lawan kepada orang beriman ialah orang munafik. Maksudnya sekiranya kita tadi jadi saya Abu nak Abu Hurairah berkata, adapun orang munafik fa yaqulu mura'i. Dia akan berkata kepada orang yang berkata kepadanya aku sedang berpuasa ni dia akan kata ha ini orang menunjuk-nunjuk kan dia ni ialah orang yang riak kan orang yang puasa kerana nak menunjuk kepada manusia maksudnya dia tidak menghargai tidak apa dia gembira dengan ibadat yang dibuat oleh kawannya bahkan dikutuk pula dia kata kau buat puasa ni bukan kerana Allah kan kau buat puasa ni riak nak tunjuk-tunjuk kepada orang nak tunjuk kau tadi ialah ahli ibadat ataupun nak tunjuk yang kau tadi baik jadi itulah perbezaan antara orang beriman yang lawannya ialah orang munafik. Jadi ini panduan yang daripada Sayyidina Abu Hurairah kepada kita. Jadi sekiranya ada sahabat kita yang sedang beribadat. <tuh> ada pun sahabat kita tadi yang uh, membaca Al-Quran. Kan sahabat kita yang semayang, sahabat kita yang bertawabat. Kan meninggalkan dosa-dosa dan kembali kepada Allah SWT. Jadi sekiranya kita gembira dengan ibadat yang sahabat kita buat, maka itu tanda kita tadi beriman. Suka kepada orang, beribadat dan menghargai ibadat yang orang tadi buat. Tapi sekiranya kita tengok kawan kita yang bertobat, <coughs> kita tengok kawan kita yang beribadat, kita kata, ha itu nak tunjuk baik ke? Ah, ha, itu memang tak pakai ni, ataupun dulu dia ni memang tak guna kan, ahli masyarakat sekarang tiba-tiba nak tunjuk baik. Maka menunjukkan kita yang bercakap tadi, kita masih mempunyai masalah an-nifaq, mana sifat-sifat munafik masih ada pada orang tersebut. Dan sebagai penutupnya kita bincangkan ilmu Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dan ini antara perbahasan yang paling penting lah, Sebab daripada Sayyidina Abu Hurairah ni dia ada satu nas yang hanya khusus diriwayatkan daripada beliau. Jadi yang pertama sekali sebelum kita bincangkan nas tersebut, kita bincangkan pujian daripada Nabi SAW. Nabi menyatakan bahawa Abu Hurairah wi'a'un minal alim. Sesungguhnya Sayyidina Abu Hurairah ni adalah satu bekas yang menanggung ilmu daripada Nabi Allah, daripada Nabi dan daripada Allah dan Rasulnya. Jadi Ibnu Omar radhiyallahu anhu dia berkata kepada Sayyidina Abu Hurairah, kun taal zamana, kamu ialah orang yang paling uh, banyak bersama-sama dengan Nabi Muhammad dari kalangan kami. Wa alamana bi dan kaulah manusia paling mengetahui dari kalangan kami tentang hadis Nabi Muhammad SAW. Di sini pengiktirafan salah seorang sahabat yang agung, Sayyidina Abdullah ibn Umar. Dan Ka'ab berkata, Ma ra'aitu rajulan lam yaqra'it lam yaqra taurat, a'alhamma bima fihi, bima fi taurat min Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Maksudnya Ka'ab al-Ahban, dia salah seorang Yahudi yang memeluk agama Islam dan dia ialah ahli kitab yang agung. Dia mengetahui banyak ilmu-ilmu ahli kitab. Jadi dia kata, aku tak pernah berjumpa dengan satu orang manusia yang tak pernah baca Taurat pun. Tetapi dia lebih mengetahui dengan apa yang ada di dalam kitab Taurat tu sendiri. Maksudnya dia mengetahui apa yang ada di dalam kitab Taurat tanpa dia membacanya. Aku tak pernah jumpa orang seperti ini melainkan Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Maksud kita faham daripada situ adanya ilmu laduni yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah ajarkan kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi itu yang dikatakan dalam Quran wattaqullah wa yuallimukumullah. Kamu bertakwalah kepada Allah nescaya Allah Subhanahu Wa akan mengajarkan kepada kamu. Dan yang terakhir sekali yang kita nak bincangkan daripada Sayyidina Abu Hurairah sendiri. Maksudnya ini lafaz di dalam kitab Bukhari yang tak dapat nak diingkari. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, "Hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wi'a aini. Fa amma ahaduhuma fa bathastuhu fiikum wa amma al-akharu fa law quti'a hadzal bul'um." Man ini kenyataan daripada Sayyidina Abu Hurairah. Dia kata, "Hafiztu" Aku mengambil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua bekas ilmu. Ilmu yang pertama, amma fa fabasastuhu fikum. Ilmu yang pertama yang aku ambil daripada Rasulullah SAW dan aku sampaikan kepada kamu. Wa ammal akharu, adapun ilmu yang kedua, falau basastuhu waskirin aku sampaikan juga kepada kamu secara umum. Qati'a hadzal ba'um nasti aku akan dipotong. Maknanya manusia akan membunuh aku. Jadi inilah kenyataan Sayyidina Abu Hurairah. Jadi sekarang ni kita nak bincang siapa yang nak mensyarahkan, kan? siapa yang nak memahami ayat yang didatakan oleh Sayyidina Abu Hurairah ni. Jadi untuk memahami syarahnya, maka kita rujuk kepada kitab Mirqatul Mafatih, Syarah Mishkatil Masabih yang dikarang oleh Mulla Ali Qari radhiyallahu anhu. Maksud Mulla Ali Qari berkata, apabila dia mensyarahkan ungkapan Sayyidina Abu Hurairah dia kata amma ahaduhuma wa huwa ilmu zahiri min al ahkam wal akhlaq fa basastuhu ay azhartuhu bin naqli fiikum. jadi Sayyidina Mulla Abdul Qari Ali Qari dia berkata ilmu pertama yang Sayyidina Abu Hurairah warisi daripada Rasulullah ialah ilmu zahir. Ilmu yang berkaitan dengan hukum hakam dan akhlak. Fa'adhahar tuhu. Jadi aku zahirkan ilmu tersebut dengan aku meriwayatkan kepada kamu. Wa amal akharum. Ada pun ilmu kedua. wahwa ilmu batin. Dia diisahkan sebagai ilmu batin. Dia kata aku sebarkan. Dan aku sebut kepada kamu Bitafsiri secara terperinci Sebagaimana yang aku warisi daripada Rasulullah Kutia hazal bunuh om aku akan dibunuh. Maksudnya orang akan membunuh aku kerana menuduh aku keluar daripada agama Islam. Jadi mula Ali Qari berkata, "Lianna asrar haqiqat at-tauhid mimma ya'sur ta'bir 'anhu 'ala wajhi al-murad." Kerana rahsia, rahsia hakikat tauhid ialah perkara-perkara yang amat susah untuk dinyatakan kepada manusia di atas bentuk yang dikehendaki. Liza waliza ni saya terjemahkan kalam mula al-qari. Waliza kullu man nataqa bihi waqa'a fi tauhimil Oleh sebab itulah sesiapa yang bercakap tentang rahsia hakikat tauhid maka dia akan disalahfahamkan ayatnya dan ayat tadi seolah-olah menunjukkan kepada Allah Taala bersatu dengan alam kan ataupun Allah Taala turun kepada alam. Iz Fahmul awami qasirun an idrakil maram. Kerana kefahaman orang awam tidak mampu untuk mencapai kehendak yang dikendaki oleh orang yang bertutur. Wa min kalami sufiyyati sudurul ahrar kubur asrar. Maka daripada kalam ahli-ahli tasawuf dinyatakan bahawa dada-dada manusia yang merdeka daripada perhambaan nafsunya ni, dada mereka tadi akan menjadi tempat simpanan rahsia Allah Subhanahu Wa Taala dan dada mereka tidak akan menjadi kubur kepada segala rahsia Allah. Maksudnya apa bila mereka meninggal dunia, mereka akan bawa rahsia tersebut bersama-sama Allah. Jadi inilah kenyataan daripada Sayyidina Abu Hurairah bahawa dia mengambil dua ilmu daripada Rasulullah dan dia sendiri kata, satu aku bagi tahu dan satu lagi aku sembunyi dan aku bawa kepada mati. Dan disyarahkan oleh Mullah Ali Qari bahawa ilmu pertama ialah ilmu yang dinamakan sebagai ilmu zahir. Dan ilmu kedua ialah ilmu batin yang berkaitan dengan rahsia-rahsia hakikat Tauhid Jadi difahami daripada situ bahawa ada dua ilmu yang diwarisi daripada Rasulullah SAW Maka dah kita mencari kedua-dua ilmu tersebut Ada sebahagian ulama' seperti ulama' fiqah ulama abri usul fiqh dan sebagainya mereka tadi membawa ilmu zahir dan kita boleh belajar dan ada sebahagian lagi daripada ulama-ulama yang mewarisi ilmu batin tersebut yang dipindahkan juga kepada satu generasi kepada satu generasi yang lain bukan adalah kita mencari kedua-dua ilmu warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam jangan sekali-kali kita merasakan apabila kita dah belajar ilmu zahir maka kita tadi dah sempurna memahami agama Islam kan bahkan agama Islam tadi merujuk kepada dua pengetahuan ilmu zahir dan ilmu batin sebagaimana yang dia dinyatakan sendiri oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan kalam Sayyidina Abu Hurairah ni berada di dalam Bukhari sendiri maksudnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan disyarahkan oleh Mullah Ali Qari dengan syarahan yang sedemikian maksudnya ilmu dibahagikan kepada dua ilmu zahir dan ilmu batin yang disembunyikan radhiyallahu anhum ajma'in jadi moga-moga Allah Taala memberi kefahaman kepada kita dan moga-moga beberapa ungkapan sahabat-sahabat tadi dapat membangkitkan semangat kita dan dapat memberi kefahaman kepada kita apakah agama Islam yang mereka warisi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana mereka lah manusia yang paling memahami agama kerana mereka ialah anak murid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika Saidina Abu Hurairah mewarisi dua ilmu zahir dan batin begitu juga sahabat-sahabat yang lain kan Saidina Abu Bakar Saidina Umar Osman dan semua-semua ni cuma mereka tak sempat nak cakap kan tetapi Saidina Abu Hurairah sebab dia memang me ditugaskan menyampaikan ilmu, mengajarkan ilmu, maka dia yang sempat bagi tahu kepada Tabin bahawa ada ilmu rahsia hakikat tauhid yang disembunyikan. Bukan sebab ilmu tadi nak disembunyikan tetapi kerana pendengar tadi tidak bersedia untuk mendengarnya. Jadi sekiranya kita tadi menguatkan rohani, menguatkan akal, mencari nur agar diri kita tadi terang apa dia terbuka segala hijab maka Allah Subhanahu akan menyampaikan ilmu tersebut kepada kita cuma ilmu tadi disekat daripada diri kita lah kerana kelemahan kita kerana uh, si, nafsu amarah yang jahat tadi tidak akan membolehkan kita memahami rahsia Allah Subhanahu jadi moga-moga Allah Taala memberi kefahaman kepada kita dan memberi التوفيق والهدايات واقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وارخينا الجنه مع الابرار عزيزا.